Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali kepada sebuah lagi video pandang pertama daripada kami di Amaz.my. Di mana bersama kami hari ini adalah Galaxy Note 4 yang baru dirancangkan oleh Samsung pada Samsung Unpacked di IFA Berlin. Dari segi rekaan, ia kini menyertakan beberapa perubahan di mana ia kini menggunakan bingkai berasaskan logam, dan pada bahagian belakang ia masih mengekalkan kerangka dengan teksturnya tersendiri. Dari segi spesifikasi pula, ia kini menyertakan skrin bersaiz 5.7 inci dengan paparan Quad HD. Pada bahagian belakang, ia menyertakan kamera 3.7 megapiksel untuk sokongan selfie, dan pada bahagian belakang pula, ia kini menyertakan kamera 16 megapiksel dengan sokongan OIS. Dari segi pengecasan pula, ia kini membolehkan pengguna mengecas dengan lebih pantas, di mana Samsung mengatakan ia boleh mengecas sehingga 50% dalam masa 30 minit. Selain daripada itu, pihak Samsung juga turut membawakan beberapa perubahan pada TouchWiz, di mana ia kini tidak lagi menyertakan My Magazine. Sebaliknya, ia kini menyertakan Flipboard terus tanpa sebarang perubahan daripada Samsung. Dan pada bahagian multitasking pula, ia kini lebih menyerupai Android L, berbeza dengan beberapa versi TouchWiz sebelum ini. Dan bahagian tetapan juga kini lebih kemas dan tersusun berbanding versi pada Galaxy S5. Dan fungsi khusus untuk Galaxy Note adalah seperti Snap Note, di mana pengguna boleh merakamkan gambar dan mengimbas teks padanya untuk digunakan bersama-sama penyuntingan pada S Note. Selain daripada itu, pengguna juga turut boleh membuka aplikasi dan membuat multitasking seperti biasa. Dan Samsung membawakan beberapa mod baru, sebagai contoh pengguna boleh mengecilkan tertingkap dengan menggunakan S Pen ni. Okey. Dan pengguna boleh membuat multitasking apabila dalam mod ini, dan menariknya ia membawakan fungsi seumpama chat head, di mana pengguna boleh mengecilkannya kepada bentuk ikon. Berbeza dengan fungsi sebelum ni yang hanya membolehkan pengguna membuka dua tertingkap atas dan bawah. Selain daripada itu, pada bahagian kamera pula, ia kini menyertakan sokongan wide selfie, di mana pengguna boleh merakamkan gambar seperti panorama. Selain daripada itu, beberapa perubahan lain adalah seperti sokongan untuk memaparkan gambar daripada flicker terus pada lock screen dan beberapa yang lain. S-Watch juga kini tidak memakan ruangan penuh screen, di mana ia hanya memakan separuh screen saja. Jadi ini adalah pandang pertama secara ringkas dari kami untuk Galaxy Note 4.